Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. Semalam ni tu akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis di review untuk tengok penekar dan pergerakan market. So malam ni tak ada yang penting sangat, tapi more kepada zona update kan apa yang akan berlaku. So zona 4 lagi sedikit lagi ada pergerakan yang mungkin akan berlaku ini. Sebab apa, kita based in history ataupun based in data-data yang lepas, pergerakan sama jugalah dia berlaku. So apa yang nak tahu pergerakan tu, nanti dia akan terangkan di chart. Okay, sebelum tu let's go kita pergi ke Coin Market Cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang dah berlaku dalam tempoh 12 jam untuk hari ini. So ini Coin Market Cap. So siapa yang masih baru newbie, so inilah Coin Market Cap. Anda boleh pergi ke Coin Goico, boleh dekat live live crypto pun boleh. So kat sini adalah salah satu lah untuk nak monitor kata performance keseluruhan market crypto untuk hari ini ataupun semasa. So first, macam biasa kita akan tengok dulu data yang penting yang first kita perlu tengok bila kita buka chart. Sebelum kita buka chart, kita tengok dulu apa performance market untuk hari ini. So di total market di Bitcoin berada di 1.92%. So berdasarkan daripada semalam memang berlaku pengurangan. Dan kita tengok volume berlaku penambahan pada 80 lebih bilion ke 145 bilion. So whatever yang berlaku naik atau turun di coin total market ni, bila value naik, kita expect ada pergerakan ataupun candle yang kata momentum yang kuat lah, sama ada naik ataupun bawah. So tengok total 1.9 trillion. So adakah berlaku penambahan? Tu ikutkan hari ini berlaku pengurangan 1.14%. Kemudian volume melakukan peningkatan almost 34%. Ini bermakna tengok kejatuhan hari ini akan menyebabkan satu candle rate yang panjang lah ke bawah. Sebab apa? Kita disupport oleh value atau volume. So tengok juga apa yang berlaku di dominan dalam market. So BTC kata sedikit drop daripada 4.2.6 ke 4.23. Kemudian Ethereum mesti lagi kata dropping lah daripada 19 ke 87. So ini kita tengok dominasi market dalam Bitcoin still lagi berkurangan. So expected bukan BTC je berkurangan, altcoin juga turut melakukan penurunan. So secara ringkas kita tengok harga-harga untuk malam ni di Bitcoin berada di 4.459 K USD dollar untuk Bitcoin. So untuk hari ni dropping 0.61. Kalau semalam kita tengok mostly semua dropping dalam 10% ke atas. So untuk hari ni sedikit aja, hanya untuk Bitcoin 0.63. So untuk Ethereum kalau semalam jatuh more than 10%, hari ini sedikit recovery, hanya meningkat sikit daripada 1.22%. Untuk Cardano juga hari ini meningkat sedikit banyak 5.68%. Kena Cardano jatuh dari $2, hampir-hampir ngam-ngam $2. So sedikit meningkat kepada 17 sen peningkatan. So peningkatan yang banyak 5.68%. Good bounce untuk Cardano. Untuk Binance juga 2.63% untuk hari ni. So mostly kita tengok banyak juga yang melakukan kenaikan. So good bounce, tapi good bounce pun kata masih lagi belum dapat kata secure lah kejatuhan semalam. Apa kita jatuh malam 10-10%. So macam mana kita tengok untuk di 24 hours, 7 day dan 30 hari ni, kalau kau ikutkan semalam sebelum dropping semua hijau, dan bila jatuh semalam kita tengok semua merah. Walaupun kita tengok 24 hours hijau, tapi untuk kata weekly dan monthly kita masih lagi dropping untuk semua chart yang kita nampak dekat sini. So apapun good recovery sikit untuk hari ni, tapi kata recovery yang nothing lah, recovery yang bukan kata good recovery, hanyalah kata sedikit kata cooling down untuk market. So apapun nanti tu tunjuk adakah price akan ada lagi untuk dropping ke bawah, nanti tu akan tunjukkan. Sebab apa tu ada nampak lagi sesuatu pattern ni, bukan pattern ni, kata pergerakan chart yang selalu chart melakukan di market sebenarnya. Dan pergerakan ni expected price akan melakukan kata next pergerakan tu expected itulah yang akan berlaku. Nanti tu akan terangkan di chart. So tengok di Avalanche terus melakukan peningkatan ni 8%, kemudian untuk weekly 18%. Tu juga Avalanche dah break. So hari tu macam kita tengok Ethereum dah drop, kita tengok Solana, lepas tu lepas Solana drop kita tengok Avalanche. So lepas ni mana pula coin yang akan expected boleh naik? So apa senang je macam cakap, kita pergi ke DeFi 5 ni. Ini adalah potential progression next akan berlaku berlaku kenaikan lah. Dulu kita tengok kalau dulu kita tengok ada Solana, kita ada Avalanche. So mostly probably lepas ni kita akan tengok, mungkin kita tengok Polygon, mungkin Terra, Phantom juga lah. Solar Phantom supposedly untuk
hujung bulan ini kita ada satu event dekat Dubai dalam untuk Phantom. So mesti mungkin pula Phantom pula lah akan melakukan peningkatan. Good position untuk kita grab untuk kita coin yang utama ni untuk more kepada long term. Yang coin kecil bawah ni kita gunakan untuk dapat profit. Kemudian kita simpan profit tu ke dalam dia punya mother coin lah. Macam Solana, kalau contoh kalau di bawah Solana ni kita invest kepada ekosistem bawah dia, dapat profit kita masukkan dalam Solana. So ibarat anda masuk Solana tu tanpa mengeluarkan modal, sebab apa? Anda menggunakan profit yang di bawah ni. So guys, let's go, kita pergi ke main topik kita, iaitu akan update apa yang dah berlaku hari ini, apakah performance yang dah daripada semalam, apakah yang dah berlaku dan apakah akan berlaku lagi next untuk pergerakan expected dalam maybe dalam untuk hari ini ataupun besok lah kita tengok. So untuk di total market, so apa yang berlaku di total market? So total market Zul expected semalam, apa yang akan berlaku lah expected dah pun breakout 1 point ini. Nah, Zul expected price tu akan drop at least 1.8. Price betul-betul semalam drop 1.8, kemudian price bounce balik. So normal untuk bounce tu inilah aku kata good support, dan aku kata bukan aku kata normal support, inilah aku kata fundamental, aku kata apa tu nak cakap mental support, bukan mental support, aku kata support yang aku kata psychology support, aku kata psychology punya support, price psychology punya support kat sini. So expected good bounce kat sini, good bounce di 1.8. So now kita pun dah kata expected kita dah follow kita punya pattern falling wedge. So untuk more long term kita akan expected price itu naik atas. So jangan expected boleh naik atas, expected maybe akan berlaku lagi naja reaction ke bawah. So adakah akan berlaku? Apapun kita monitor, so expected akan juga kita at least 6 pergerakan, 6 touch. Tu 1 2 3 4, 5. So kita dah pun berlaku 5. So expected kita akan expected 6, kita akan breakout ke atas. So ini good sekiranya berlaku. So adalah good potential untuk kita melakukan price akan naik balik ke atas. So apapun, even price pun masih lagi, kalau jatuh ni mungkin price jatuh one more time, mungkin price tu tak naik dulu. Price expected yang apa yang tu nampak, apa yang dalam market ni possibility lah kita akan tak break lagi, kita akan more down ke bawah untuk at least test kita punya 1.6 ataupun test satu sekali lagi untuk 1.8 sebelum kita melakukan buran. Kenapa? Sebab apa tu nampak satu ni aku kata candle. So macam cakap, bila kita nampak satu candle yang straight ke bawah dan tinggal shadow ni, expected apa yang akan berlaku, price itu akan datang lagi sekali untuk test one more time sebelum dia melakukan kenaikan ke atas. So expected tadi kalau kita ke point breaking, so expected apa yang berlaku lah ni, dia akan expected untuk di total market kita akan nampak pergerakan yang naik, kemudian price slowly jatuh untuk touch one more time, kemudian barulah dia naik sebelum breakout ini untuk follow kita punya pattern, iaitu falling wedge tu. Ini yang tu expectedkan akan berlaku dalam market disebabkan tu nampak satu karakteristik chart, iaitu yang ini, pergerakan satu shadow yang panjang ke bawah. Sebab apa tu expected itu akan berlaku bawah? So kita pergi ke back, selalunya kita akan nampak satu candle yang berlaku kalau merah lagi lah aku kata boleh jatuh. Kalau hijau ni sedikit mungkin berlaku, mungkin tidak. Tapi kalau merah, contoh macam ni, contoh kita ada satu candle, satu shadow yang panjang di bawah ni, apa yang akan berlaku, price tu akan slowly akan datang balik. So tengok penjualan ni datang balik ke kawasan ni. Sama juga yang ni, apa yang berlaku, boleh naik turun atas sebab apa di hijau, tapi mostly sebab apa tu tengok ada Bitcoin pun sama. So expected bila Bitcoin itu berbuat pergerakan yang merah tu, do expected di total market juga akan buat pergerakan yang sama. Sebab apa? BTC mendominasi market, total market sebanyak hampir 40%. So sekiranya Bitcoin jatuh tu, expected di total market pun expected di apa yang buat pergerakan kata buat test akan drop one more time to 1.8. So ini kata maybe last opportunity untuk kita take position buy sebelum price tu melakukan ke atas. Tapi ingat, itu adalah salah satu possibility yang berlaku. So apa juga yang boleh berlaku, price tu maybe juga akan drop one more time, more drop pada 1.8. Kita ada aku kata last kata good support di 1.6, iaitu Fibonacci retracement aku kata daripada swing low to swing high. So siapa yang follow tu macam tahu, tu memang aku kata monitor kata golden packet untuk retracement ni. So price masih lagi boleh jatuh ke 1.6. So sekiranya ni berlaku, price drop, kemudian drop ke 1.6, kemudian baru naik atas, expected price tu boleh melakukan atas. Tapi apa pun kita tengok pattern ni,
pattern ini kata menidakkan price tu untuk jatuh di 1.6. So kita just be ready. Cakap sekiranya sampai jatuh, kita grab opportunity untuk buy. Tapi apa pun tu expected di total market ni, expected dia hanya akan jatuh at least di koran 1.8. Kita expected apa yang tu cakap tadi. Kita dah jumpa satu shadow yang panjang bawah ni, apa yang berlaku dalam market. Kita pun dah ada ni touch ke-5, tu expected touch ke-6 kita akan breakout. So macam mana touch ke-6 tu, the expected berlaku, price tu akan buat slowly now, kemudian slowly dropping one more time untuk touch sedikit lagi sini untuk sampai di 1.8 ataupun kata at least sampai kawasan ni, kemudian price tu barulah ada momentum untuk kenaikan dan breakout ini yang kita tunggukan untuk expected more price itu break ke atas. So break ke atas sampai targetnya expected untuk ini swing low to swing high ini price target zone yang pertama. Even kalau dibuat pergerakan ni, expected kalau breakout di sini, kita expected price itu akan kembali balik ke atas kita punya major resistance, iaitu di 2.21. Good position untuk one more time price itu mencakap. Bulan 9 lah bulan paling bearish dalam market. So expected bulan 10, bulan 11, bulan 12 maybe kita akan ada buran. So buran yang kata price yang melakukan kenaikan yang drastik. So hopefully itu yang berlaku dalam market. Bagi tu ada dua. Sama ada bulan 10, bulan 12 ni kita akan buran, ataupun kita bulan 10, bulan 12 ni kita akan bearan, ataupun price tu drop more ke bawah. So macam tu cakap, bagi Zul tak masalah. Kalau naik, Zul layan profit. Kalau jatuh bawah and ada bulan 10, bulan 12 kita more bearish market, apa yang Zul buat? Zul akan accumulate more coin. Zul akan buy more coin yang Zul nak. Zul hold dalam bag tu punya expected untuk 1 year, expected dia akan melakukan recovery balik all time high yang baru di dalam semua coin. So itu yang total market untuk short term. Cakap short term lah Zul expected price tu boleh akan jatuh one more time untuk 1.8 sebelum dia breakout ke atas. So ini adalah good, and then sekiranya kalau naik break macam ni, kita expected adalah good untuk kita punya value untuk profit. Dan kalau jatuh bawah ni, bagi Zul adalah good untuk Zul untuk beli more coin ataupun grab more asset. So macam cakap, Zul tak ada masalah punya. Naik layan profit, jatuh Zul akan grab buy more untuk more long term, untuk collect more asset. So itu yang Zul akan buat dalam market apa yang berlaku. So tak kisahlah naik atau turun, Zul terima je mana. Tapi expected yang ni kita ada expected boleh naik ke atas. Percentage untuk naik atas lebih tinggi berbanding percentage untuk jatuh bawah. So kalau percentage untuk jatuh bawah sampai mana? Macam juga sekiranya price tu break saja box orange ni, kita expected kita telah akan ada bullish dah. Kita expected price akan berada dalam bearish market sekiranya dia break pattern orange tu. Selagi mana di atas berada box orange ni, kita expected kita dalam buran punya market. So itu di total market. So lego Bitcoin. So kenapa tu expected kata price ini boleh jatuh kata di total market ni, price masih lagi boleh jatuh. Macam cakap, kalau yang shadow ni merah, memang tu confirm dia akan jatuh bawah lagi. Tapi di hijau ni kita expected boleh atas. Tapi kenapa tu expected walaupun hijau, tu expected dia jatuh bawah lagi? Sebab apa? Kita dulu dapat satu data di Bitcoin. So kita pergi di Bitcoin. So apa yang tengok hari ni Bitcoin? So pertama kita update dulu apa yang dah berlaku semalam. So semalam sebelum ni kita ada monitor rising wedge. Rising wedge expected dah breakout tu sampai sini, dah pun sampai. Kemudian next pattern kita monitor adalah pattern bear flag ataupun aku kata falling rising channel. So yang senang nak sebut, kita sebut bear flag lah. Sebab apa? Inilah pattern bear. So bear flag expected the breakout yang ni kita expected price tu sampai sikit. So kita tengok price almost sampai. So bagi Zul accept ini dah sampai. So apa yang Zul buat? Zul akan delete je apa. So kita tak nak monitor dah ni. Kita tak nak monitor ni dah kata. Kita tak nak semak chart kita. Cuma apa yang Zul monitor, Zul nak monitor trend line yang bawah ini. So apa Zul expected price itu akan berlaku. Price itu akan buat sedikit kata untuk recovery tapi tak lepas daripada pattern ni. Kemudian price akan drop one more time ke bawah. Expected akan jatuh ke 38. Walaupun cakap 42 adalah good kata kawasan good support, major support kita. Kemudian inilah kata psychology price untuk 42. So cakap kita ada satu candle yang merah ni, shadow merah ni, expected price tu akan jatuh more ke bawah untuk test kita punya 38k lah. So expected siapa yang dah buy di 42, good. 42 adalah good position untuk buy. Now anda boleh dapat lagi another one more, orang kata another good price di kawasan 38. So kenapa tu expected ini boleh jatuh ke bawah? So kita akan pergi ke back. Banyak orang kata siapa yang dah follow lama Zul, mungkin dia dah lupa.
ataupun masih siapa yang masih ingat awal-awal dulu Zul ada tekankan ini sebab apa, kalau berlaku barulah aku tunjuk. So siapa yang dah yang lama mungkin terlupa boleh catat balik, kepada yang baru anda boleh dengar apa yang Zul cakap ni. So apa yang Zul expected lah, bila anda nampak satu candle yang jatuh kemudian dia reject balik dan candle itu still lagi dalam kuartal shadow ni merah lah. So apa yang expected, apa yang berlaku, price akan buat, price akan datang one more time untuk sebelum price tu naik ke atas. So ini yang kita akan nampak kan. So sama juga di sini dua expected, price akan naik kemudian slowly dia akan drop one more time. So sama ada dia test ini je, kalau jatuh sini dua tak expected sebab apa, di kawasan 40 ni, kalau tengok kawasan 40 ni tak ada kata good support banyak. So dua expected dia akan more drop ke bawah at least ke sampai 38 sebelum kita bounce, kemudian jatuh di 38 adalah good. Seperti kita cakap, kita ada another bull, kata bull flag. Kalau kita tengok tadi bear flag, kalau ini kita panggil bear flag tadi, ini adalah bull flag. So expected untuk price ini breakout ke atas adalah price target ialah lebih ke atas, swing low to swing high. Kita expected price ni akan breakout untuk yang ni more ke sini. So kata kita akan break terus untuk Bitcoin, break terus major resistance. So mencakap bila break saja resistance, kita expected price tu akan pergi ke 1.86. So mencakap ni di kata bulan 10, 11, 12 ni kita penentu sama ada kita akan lagi berdalam buran ataupun macam cakap di total market, sama juga di Bitcoin, tinggal price itu break bawah orange ni, kita expect kita akan kembali bearish market atau bearish market lah. Tu mencakap bila bearish market, apa yang kita boleh buat, kita akan tunggu di support untuk kita grab more, buy more coin. Kita tak fikir pada value, kita fikir more collect more asset, kan mood collect asset lah. So kalau naik ke atas, kita hanya layan profit. Dan sama juga macam tu, apa yang selalu buat, bila price tengah naik ni, Zul tak buy, Zul akan ternak Zul punya modal. So bila price jatuh, Zul akan guna apa yang Zul ternak tadi, Zul akan buy. So senang je dalam invest ni. Bila price tengah jatuh, anda buy. Bila price tengah naik, layan profit. Apa yang modal masuk anda simpan dulu tepi, tunggu kata crash. So bila tengah crash, barulah anda buy. So itu yang Zul expectkan di Bitcoin. So sama juga, kita akan pergi ke another history apa yang berlaku. Contoh yang ini. Alright, contoh ini yang merah. So apa yang berlaku, candle trade shadow merah, kemudian apa yang berlaku, price cuba regain, kemudian price drop more one time. So ini one time, even kat sini kita drop one more time, another second test lah apa yang berlaku. So cakap kata karakteristik pattern ni memang selalu berlaku di dalam crypto punya chart. So ini sebab tu cakap kita expect one more time more drop. So even yang hijau ni, kalau ikutkan tadi, hijau ni pun kadang kata walaupun sedikit kata percentage jatuh nak jadi kurang, tapi tengok di total market, walaupun kita hijau, price akan hit one more time, at least almost ke one more, at least untuk sampai one more time ini, kemudian price barulah melakukan kenaikan. Sama juga ini apa yang kita nampak di sini. Di sini tu nampak ada kata chart pattern yang sama, karakteristik chart kata kriteria chart candle yang sama berlaku kat sini. So apa yang tu expected, price tu akan drop more one time. So boleh berlaku ni atas, tapi zone more expected at least dia akan break one more time untuk at least sampai ke 38. So itu yang akan berlaku. Even kalau price tu maybe price akan naik, at least naik sampai kawasan ni, kita akan one more time reject, maybe kita boleh sampai juga di kawasan ni. Tu kena tengok, kira kan berapa dah touch. Kalau ni 1, 2, 3, 4, kita belum touch lagi. So expected boleh touch yang kelima dan keenam, barulah kita breakout. So ingat, yang ni belum touch lagi. So apa yang expected, macam cakap tadi, kita boleh berlaku drop one more time dan drop di kawasan 5. So kita akan 1, 2, 3, 4, 1, 2, kita ada 1, 2, 3, 4, kemudian ni drop 5, kemudian bounce ke 6, barulah kita breakout. So now tu expected at least Bitcoin, maybe kita ada potential yang besar untuk Bitcoin jatuh at least ke dalam 38. So grab opportunity untuk buy more. Kata kat sini 38, cakap sekiranya Bitcoin tu jatuh di kawasan 38. So yang ni maknanya anda tak boleh letak, anda tunggu, anda perlu letak buy limit. So kalau ikutkan kat sini, kalau senang di Binance lah letak limit. Anda perlu tu kalau di Huobi, di KuCoin tu tak pasti, sebab apa tu tak biasa pakai app tu. So apa yang anda perlu letak terus buy limit. Letak saja 38, sebab apa, expected bila jatuh gini, kita boleh jatuh dan terus kata berlaku yang sama lah, berjatuh dan kata singgahan yang sekejap lah, expected yang mungkin berlaku macam ini.
So hopefully price tu berlaku macam ni, kita drop, kemudian kita buat sedikit consolidation tu, kita boleh buat buy kat situ, and seperti bila berlaku macam ni, kita expected apa yang berlaku, price tu akan ready untuk bounce ke atas. So bounce ke atas sampai mana, saya cakap so ada pattern bull flag yang lebih besar ini. Bull flag ini price naik, buat consolidation bull flag, kemudian price naik ke atas untuk expected sampai di kuartal 60K ataupun break kita punya major resistance. So bulan 10, 11, 12 kita adalah penentu sama ada kita akan terus melakukan buran break 38, jatuh 38 naik ke atas, ataupun kita akan dalam beran, tak mana break 35 kita akan break jatuh ke bawah. So macam be ready dalam market, apa pun yang berlaku. Bagi Zul takkan jual. Kalau price naik, Zul akan layan profit. Kalau price jatuh, Zul takkan jual Zul punya coin. Apa yang Zul buat, Zul akan buy more coin untuk kata masukkan dalam punya portfolio Zul untuk holder long term. Sebab macam tu Zul ada target beberapa coin lagi yang belum lagi cukup target. Contohnya di Matic, di Phantom, di kata di Harmony One, di VeChain, antara yang main coin nak dapatkan coin. Kemudian di Solana dan di contoh di Solana dan kata Terra Luna, Zul tak letak target, tapi whatever price good position buy, Zul akan buy. So Zul tak letak target lah di Solana, di Terra Luna, whatever yang Zul dapat, whatever yang Zul dapat grab, Zul akan grab. Tapi dia macam di Matic, di Phantom, di Harmony One, di VeChain, Zul ada letak target. Contoh di VeChain dan Harmony One, Zul expected nak dapatkan 10,000 coin. Di Matic dan Phantom, Zul expected untuk Zul target 1,000 coin setiap satu. Itu yang Zul nampakkan dalam market. So Zul tak perlu pergi kepada altcoin lain. Sebab apa? Kita akan monitor Bitcoin. So untuk di altcoin, anda perlu tengok lah. Macam cakap, itu kalau sampai di 42, anda boleh grab lah opportunity buy. Now one more time, maybe kita akan another low. So sekiranya price tu drop di kawasan 38 sama juga Zul expected, bila sekiranya Bitcoin jatuh di 38, barulah Zul akan buy di Phantom dan di Matic. Sebab apa Zul tak buy lagi Phantom Matic ni, Zul masih tunggu. Macam cakap dah pun jatuh, Zul expected nak cakap jatuh semalam, Zul nak tunggu dalam 1 hari 2 hari, ataupun nak tunggu dalam minggu ni. Hopefully minggu ni kalau price tu terus naik, yes, Zul akan terlepas bawah. Tapi at least kalau price tu masih lagi berada dalam kawasan ni, Zul akan expected hujung minggu ni Zul akan buy di Matic. At least Zul akan buy sikit dalam 500, expected dalam bawah bawah 500 coin untuk Matic. Kemudian di Phantom juga Zul expected dalam less dan 500 juga Zul nak buy untuk Phantom. So sekiranya Zul, apa yang Zul nampak tadi macam Bitcoin, sebab apa Zul yakin di Bitcoin yang expected kita akan drop one more time untuk ke sini sebelum drop ke atas. So aku kata Zul try luck, expected untuk price tu test 38. Sekiranya Bitcoin jatuh 38, apa kan Zul dapat price di Matic? Zul dapat di Matic, Zul akan expected Zul dapat at least kata Zul akan dapat price below $1 ataupun ngam-ngam $1 ataupun $1 6 sen macam tu lah. So good price untuk Zul buy untuk long term. Di Phantom juga sama. Sekiranya Bitcoin tu drop sampai 38k, Zul expected dia akan jatuh almost bawah lah, almost 90 sen. So 90 sen ku almost tak dalam $1 ke 90 sen lah untuk Phantom. So Zul akan grab buy lah untuk dua coin dulu, Phantom dan Matic. So di Harmony One, so Harmony One juga expected sekiranya drop below 10 sen. So untuk Harmony One ni Zul tak tambah dah coin, tapi sekiranya coin tu jatuh balik di kawasan box support zone ni, Zul barulah akan grab buy. Sebab apa? Zul dah Harmony One, Zul dah ada 2,000. Yes, bagi untuk Zul dah sedikit desa, tapi juga Zul ada target Harmony One, Zul nak dapatkan dalam 10,000 coin. So lagi 8,000 coin Zul, at least kalau tak dapat 10,000 coin, at least Zul boleh dapatkan dalam 5,000 coin. So Zul akan buy bila price tu jatuh Harmony One. Sekiranya jatuh lagi baru buy. Sekiranya price tu tak jatuh, price turun naik, Zul akan biar dia layan profit apa yang ada. Tapi sekiranya price tu jatuh, Zul akan grab buy untuk Harmony One di kawasan ni. Di VeChain sama juga, Zul ada 2,000, Zul expected untuk at least Zul agak 5,000 ataupun tu target 10,000. So untuk VeChain mana? Now adalah good position untuk buy. Sebab apa? Price itu berada di kalangan good support. So untuk VeChain maybe Zul akan buy dulu untuk dalam malam ni ataupun hari besok. Zul akan buy. Sebab apa? Zul untuk 3 hari Zul bekerja. So expect untuk hari Jumaat lah. Hari Jumaat satu hari ni Zul akan desaidkan. Kalau price tu masih lagi kuasa ni, Zul akan buy. So expected hopefully untuk Bitcoin dia drop lagi dalam 38k, and Zul akan nampak VeChain akan drop almost ke 8 sen dolar lah untuk VeChain. So Zul akan grab buy more lah untuk VeChain. So kalau VeChain ni,
Kalau tu kirakan, kalau tu nak dapatkan lagi 3,000 untuk dapat minimum tu target 3,000 coin darat dengan 0.08 sen, expected dalam $240, darat dengan ringgit Malaysia 4.2, so expect dalam 1,000 tak salah. So sekiranya VeChain tu dapat grab 3,000 coin lagi untuk minimum target tu 5k, so happy untuk VeChain. Kemudian aku tunggu juga di Harmony One. So kalau ada rezeki, mungkin kalau Bitcoin drop bawah pada kita mungkin 10-11 ni, kita bearish saja. So expected itulah good purchase zone untuk grab more buy. Cakap Zul punya portfolio belum lagi ready untuk Zul punya terbang untuk atas. So bagi Zulnya, Zul more happy sekiranya price itu jatuh ke bawah. So mungkin anda mungkin tak happy, tapi bagi Zul more happy sekiranya tahun ni kita more jatuh bawah, more jatuh kepada bawah daripada 30k. So macam cakap, kalau di BTC sebenarnya, BTC kita ada price itu kata mostly boleh jatuh untuk last support kita di kawasan ni antara 24k dan 15k. Kiranya tahun ni dia boleh kata dia sanggup lagi layan setahun bearish market. Sebab apa, kawasan ni kita akan good, dia akan collect more coin. Mana coin yang cantik dia akan buy, order, kemudian given time 3 years kemudian expected price akan melakukan kenaikan. Sama juga apa yang berlaku seperti 2017, price dari 20k, now 4 years cycle jadi 65k. So tahun ni kalau price bearish kemudian 4 years cycle, kemudian berapakah harga price tu, so expected untuk dia mereka expected kita more kepada 200,000 USD dollar. So tak masalah kan, long term adalah good position. So bagi Zul macam mana, Zul more happy, seriously cakap, Zul more happy sekiranya price tu jatuh bawah. Sebab apa, Zul nak collect more coin yang Zul nak minat untuk order dia punya coin tu. Siapa yang kata masih baru, mungkin dah lama, mungkin tak seronok tengok ni tu, masing-masing ada pendapat macam Zul. Zul terima apa saja, sekiranya drop Zul akan grab more buy, sekiranya naik atas Zul layan saja profit, and bila sampai point-point untuk take profit, Zul akan take profit untuk at least Zul dapatkan Zul punya modal. Kemudian kalau price tu naik lagi, Zul akan layan dari profit. So Zul akan tunggu next correction yang berlaku. So next correction selalunya akan berlaku 4 years lah. So itu yang Zul tengokkan dalam market. So kan untuk ni Zul nak pergi sedikit untuk di review. Sebab apa, ada yang tanya Zul, maknanya ada yang tanya request Zul ke One East ESM ESS. Zul akan pergi ringkas saja. Zul akan pergi ringkas di sini punya One Inch. Okay, One Inch. Dia akan pergi kat sini. So seperti orang pergi chart di bawah ni aja. Kita akan pergi di trading view kat sini. So macam manakah pergerakan market, kita pergi ke daily. So daily pergerakan ni, macam manakah pergerakan untuk market sekarang untuk One Inch. To One Inch, although expected, dia akan tunjukkan chart adakah di manakah position dia. So position sekarang untuk One Inch adalah expected dalam good position untuk buy untuk long term. Sebab apa, price bermain dalam kawasan support antara $3 ke $2. So whatever price dalam kawasan ni, $2, $3, good position untuk buy untuk long term. Siapa yang bertanya pada One Inch. Kemudian ada juga apa lagi ESM tu. Kalau berdasarkan ESM ataupun SEM, macam salah je sebut ni, SEM, okey, salah, SEM, sebab ini yang dah tanya di semalam sebenarnya. So dia lupa punya pagi tadi. So malam ni dia akan select sikit. So yang ini seperti ni, kalau sama enggak dia akan pergi training view, dia akan buat saya ringkas saja untuk daily ni. So ikutkan ini punya price adalah di bawah support. So bila di bawah support, meaning kita ada, meaning bermakna coin ini ada bermasalah dengan dia punya fundamental. So untuk long term tak bagus. So untuk sekarang ni kita expect price tu bermain bawah support. Jika bila price bermain di bawah kawasan bawah support, kita expect untuk dia recovery memang lambat. So apapun kalau anda ada invest coin macam ni, macam cakap, bila price itu bermain bawah kawasan support banyak. So ini last support, sejak price tu bermain di bawah support ni, expected dia ada masalah dengan dia punya fundamental. So anda perlu kaji balik fundamental, apakah news dia, apakah perancangan dia untuk coin ni. Sekiranya perancangan itu good, barulah anda boleh invest good position buy untuk long term. Expected ini kalau buy ni kalau sedikit, kata anda perlu invest duit, anda expected perlu 1 year ke atas lah untuk dia recovery balik. So itu untuk ESM. So last coin untuk yang ditanya di dalam kutub SVS. So SVS
So Venus punya coin, Venus coin ni kalau dekat di harga $25. So punya kan tu akan kita review, tu akan buat secara ringkas saja. So yang ni okey, ikutkan price ni kalau tu tengok adalah price sekarang berada di good position untuk buy di support. Sebab apa? Tarik swing low, kalau tengok jap. Alright, tu akan tarik swing low to swing high. Adjust sikit. So sepatutnya dia berada di good support, di kawasan good support lah. Sepatutnya ni drawkan sikit, nak tengok betul-betul. So price sekarang kata betul-betul di bawah support tu. Untuk asset juga, kalau nak ada good position tu, tapi apa pun tengok secara chart ni, price itu sedang bermain sedikit bawah lah di kawasan support. Tapi apa pun pergerakan chart tu good maknanya good position tu, anda perlu kaji sikit fundamental apa yang berlaku. So apa pun kata seperti kalau nak buy untuk long term, good position untuk buy untuk long term untuk Venus. So anda kaji dulu dia punya fundamental, apa dia punya project in future, so barulah anda invest. Sebab apa price ni sedikit bermain di kawasan bawah support. So untuk sebelum ni pun price tu dah bermain di kawasan bawah support, now sedikit regain tapi tak berjaya. So sama juga coin ni, anda perlu kaji dia punya fundamental, kaji dia punya project, apakah dia punya plan ke depan, apakah dia punya plan untuk ke depan untuk value je. So kini ada good, anda yakin dengan dia, apa plan dia buat tu, ada boleh invest lah. So guys, itu aja untuk malam ni. So apa yang dia akan recap balik di Bitcoin, apa yang akan berlaku di Bitcoin tu, akan expectedkan price itu at least drop one more time untuk ke test untuk bawah ni. So bila drop bawah ni tak ada good support, apa yang tu expected price tu at least terus akan jatuh di kawasan 38 dan kuarter buat sedikit kuarter minus sideways, kemudian price tu naik atas, barulah melakukan breakout. So kita perlu monitor. Ini yang expected untuk short term akan berlaku. Untuk more long term, kita akan tengok akan bound untuk atas ataupun price tu breakout ke bawah. So mostly expected price bound ke atas sebab apa, kita ada bull flag. So good position untuk price tu naik ke atas. So guys, itu aja untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. So bantu Zul untuk share ke anda punya Facebook untuk tarik more kata viewer untuk tu punya di YouTube. So guys, please like, please subscribe, share kepada rakan, follow je Facebook, link ada di description di bawah. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.